السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه والتابعين باحسان الى يوم الدين اما بعد Rabbi syurah li sadiri Wahai Tuhanku Lapangkanlah dadaku ini Wa yassir li amri Dan permudahkanlah urusanku Wahlul uqdatan min lisani Dan uraikanlah kekeluan lidahku Yafqahu qawli Supaya mereka memahami kata-kataku ini Saudara-saudari, sahabat-sahabiyah, muslimin-muslimat Rahimakumullah Malam ni saya akan baca pada muka surat yang ke-85. Muka surat yang ke-85 berkaitan dengan sariqah, iaitu mencuri. Kita akan lihat bagaimana wujudnya perbezaan dalam hukuman yang berkaitan dengan sariqah, mencuri. Sebab tidak semua kes Mencuri itu wajib dikenakan hukuman had Tidak semua kes mencuri dikenakan hukuman hudud Ada kes Jika cukup syarat-syaratnya Maka wajib dikenakan hukuman hudud ataupun had Ada kes Jikalau tidak memenuhi syarat-syarat yang ditetapkan Walaupun itu juga dipanggil sebagai mencuri kan? Walaupun hukumnya tetap haram walaupun ianya adalah jenayah ha, tetapi kalau tidak memenuhi syarat-syarat yang telah ditetapkan maka dia tidak boleh dikenakan hukuman hudud ha, jadi bila kita belajar undang-undang ni tuan-tuan kita ha, diajar supaya syak kan tepat, tajam kita lihat tu secara lebih spesifik kan lebih halus ha, dia bukan main pukal rangkum semua benda asal mencuri semua kena hudud kan ke asal zina aja semua kena hudud tak kan walaupun namanya sama kan kesalahan itu sama tapi dia masih ada syarat-syarat yang telah ditetapkan baik mukosurat yang ke-85 ini fasal yang keempat sariqah tuan-tuan boleh tengok uh, perkara yang ke-65 itu dia menyenaraikan apa yang dipanggil sebagai kesalahan mencuri iaitu memindahkan secara bersembunyi harta alih dari jagaan atau milik tuannya. Ha yang ni kita mengaji dah dulu tuan-tuan. Mencuri antara syarat utama dia ialah harta alih. Nanti orang akan tanya, "Ustaz, macam mana yang harta tidak alih immovable property?" Kan harta tidak alih. Okay. Kalau dia mencuri harta tidak alih tak akan dia tak kena hudud. Kita kena faham yang dikatakan movable property dengan immovable property dia sifat dia macam mana. Kan? Okay. Movable property harta alih macam duit sebagai contoh, gelang emas kan ataupun apa-apa barang bernilai, jam tangan dan sebagainya, orang ambil buat lari. Itu harta alih. Harta tak alih macam rumah, macam mana nak curi rumah? Kan? Kecuali kita halau tuan rumah tu keluar daripada rumah, kita pergi masuk. Ha, yang tu orang tak panggil curi. Orang panggil rampas. Kan? Kita halau uh, sama ada secara legal ataupun illegal, itu soal yang kedua. Tapi itu dia tak masuk dalam definasi mencuri. Sebab tu bila, bila kita belajar undang-undang ni tuan-tuan, antara perkara yang sangat penting ialah ta'rif. Kan? Ta'rif. Ha, ta'rif tu sangat penting. Tuan-tuan masuklah. Uh, fiqh apa sekalipun, fiqh apa, Biasanya tajuk awal tu ialah tentang ta'rif, definasi. Definition. Itu sangat penting. Membazir tu apa? Kan? Ataupun israf. Melampau. Kan? Melampaui batas. Makan melampaui batas. Berbelanja melampaui batas. Itu apa, apa beza dengan tabzir. Membazir. Tak sama. Kan? Dia ada kategori dia. Jadi sebab tu kita perkara yang paling pokok ialah kita tengok kepada ta'rif. Yang kedua dia kata berlakunya perpindahan harta tu tanpa izin tanpa persetujuan tuan dia owner dia tak setuju. Ha, kalau owner dia setuju kita tak panggil curi kan dia mesti tanpa persetujuan. Yang ketiga tu niat dia memang untuk menghilangkan harta tadi daripada milik tuan dia. Kalau dia tak ada niat uh, untuk menghilangkan harta tu daripada tuan dia itu tak tak dipanggil sebagai mencuri. Ha, sebagai contoh kita nak pinjam. Kan? Kita pulang balik. Ha, itu tak dipanggil sebagai mencuri. Dia mesti bila kita ambil itu tujuan dia untuk untuk terus menghilangkan barang tadi daripada milik tuan itu. Maka barulah dinamakan sebagai mencuri. Baik, yang ke-66 itu tuan-tuan sekalian di, di, dibezakan kepada dua jenis. Yang pertama Hukuman hudud ada yang dikenakan potong tangan dan yang keduanya ada kes mencuri yang dikenakan hukuman ta'zir ta yakni didera. Jadi ini adalah bukti yang menunjukkan bahawa mencuri tidak semua dikenakan hudud. Dan ada mencuri yang dikenakan ta'zir. Ta Baik. Perkara yang ke-67 paling bawah sekali itu hukuman hudud yakni potong tangan yang wajib dikenakan ke atas pencuri telah ditentukan dan ditetapkan oleh Allah dalam firman-Nya pada surah Al-Maidah ayat 38. Firman Allah Taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim was-sariq was-sariqatu faqatuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah Wallahu Azizun Hakim dan lelaki dan orang lelaki yang mencuri dan orang perempuan yang mencuri maka hukumannya potonglah tangan mereka sebagai satu balasan dengan sebab apa yang telah mereka usahakan juga sebagai suatu hukuman pencegahan daripada Allah dan ingatlah Allah Taala itu Maha berkuasa lagi Maha bijaksana itu dalil kan kalau orang tanya kenapa kita nak potong tangan jawapannya kerana ini perintah Allah kan ini perintah Allah kita sebagai manusia kita tidak ada hak kita belajar untuk menghormati otoriti kan kita pergi ke mana-mana pun tuan-tuan nombor satu, belajarlah hormat otoriti kan yang orang Melayu kata uh, di mana apa langit di, dijunjung di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung kan kita pergi ke mana pun kita tahu undang-undang kan kita tahu siapa yang kita kena hormat kan apa batasan sempadan dia apa yang tak patut kita buat apa yang sepatutnya kita buat kita masuk di, di Malaysia apa undang-undang dia masuk Singapura apa undang-undang dia pergi Thailand apa undang-undang dia itu undang-undang manusia man made law apatah lagi kalau ianya berkaitan dengan Tuhan Maha Pencipta yakni Allah Subhanahu Wa Taala lebih-lebih lagi kita perlu menghormati kuasa Allah kita tidak ada hak kan? Kita belajar untuk menghormati hak masing-masing Tuan-tuan jadi apa ni YDP, PIBG di sekolah Oh besarlah YDP oh nombor satu Tapi kita kena tahu PIBG dia tidak boleh interfere kan? Urusan pentadbiran sekolah Kan dia ada lah, dia punya syarat-syarat dia, batasan apa yang PIBG boleh buat, apa yang tak boleh buat. Itu maksud saya. Jadi kita kena tahu apa sahaja jawatan kita, apa sahaja kuasa yang kita ada, hebat macam mana kita sekalipun, setiap orang dia ada hak dia. Dan apatah lagi, ini melibatkan hak Allah. Kita setuju atau tak setuju, ini adalah hak Allah yang wajib kita tunaikan. Maka kalau cukup syarat dia, potong tangan. Kita setuju ke tak setuju, kita rasa mudah ke rasa berat, ini adalah hak Allah. Dia ada hukukullah. Kan? Dia adalah the rights of Allah. Maka kita tak boleh kata tidak. Wajib kita tunaikan. Pada masa yang sama, para ulama dalam kitab kita ni dia menyatakan bahawa tidak semua mencuri itu dikenakan tak dikenakan hudud. Ada yang dikenakan ta'zir. Contoh dia kata dalam perkara 68 itu, 68 kurungan 1, dia sebut hukuman ta'zir yang wajib dikenakan ke atas pencuri ialah pencuri yang tidak memenuhi syarat-syarat untuk dijatuhkan hukuman hudud sebagaimana yang diperuntukkan dalam perkara 72 ceraian 1 hingga Perenggan satu, dua dan tiga. Nak tengok tujuh puluh dua. Tujuh puluh dua tu dia kata apa? Tujuh puluh dua dia letak syarat-syarat dia. kan. Apa dia? Antaranya orang yang berakal, orang yang balik dengan kemahuan sendiri dan sebagainya. Yang ketiga tu, kurungan yang ketiga mengkusrat 92 tu tuan-tuan boleh tengok. Orang yang dipaksa mencuri dengan cara kekerasan. Kan? Lepas tu yang keempat orang yang terpaksa mencuri disebabkan tersangat lapar, kebuluran atau terlalu dahaga. Kurungan ha, yang kelima tuan-tuan boleh tengok sesiapa yang terlepas daripada hukuman hudud, hakim boleh mengenakan takzir ke atas pencuri itu. Ha, perkara 73 tu muka surat 93, perkara 73 itu nisab pula. Dia tengok nisab pula nilai barang yang terlibat nilai atau jumlah harga barang yang dicuri dia ada dia ada nilai yang tertentu iaitu tidak kurang daripada 1/4 dinar atau 3 dirham ini semua apa ni syarat-syarat yang ditetapkan dan kalau tuan-tuan tengok muka surat muka surat 94 perkara 74 nista universiti ni dilompat-lompat-lompat tuan-tuan kena belajar cepat kan 74 kalau tuan-tuan tengok di situ pencuri yang tidak boleh dikenakan hukuman kesalahan sariqah. Apa dia? Pencuri yang dilakukan secara khianat. Ah ha, nampak. Iaitu orang yang mengambil harta atau barangan yang diamanahkan kepadanya. Hari ini kesalahan ini dipanggil CBT, Criminal Breach of Trust. Ha, pecah amanah jenayah. Pecah amanah jenayah. Tuan-tuan ada jawatan dengan sebab jawatan tuan-tuan orang bagi amanah kepada tuan-tuan ada kuasa, tapi dengan kuasa dengan amanah yang ada pada tuan-tuan, tuan-tuan telah buat satu benda yang kontradik kan dengan amanah yang diberikan, kan tuan-tuan tadi salurkan duit dengan cara yang, ter yang tertentu sehingga menyebabkan melibatkan kepentingan peribadi kita sebagai contoh, kan? Maka bila berlaku pecah amanah itu, ha, biasanya istilah yang terlibat adalah CBT (Criminal Breach of Trust) kan ha, kita guna duit untuk katalah untuk sekolah ke untuk jabatan dan sebagainya kita pesongkan duit tadi untuk kegunaan peribadi kita ha, itu dia panggil CBT criminal breach of trust kita ambil duit tu dengan cara yang tak dibenarkan nampak macam mencuri kan nampak macam mencuri tapi dalam kitab kita ni dia kata itu adalah khianat dan dia bukan mencuri yang dikenakan hukuman potong tangan tak kena potong tangan Ataupun yang kedua, orang yang mengambil harta atau barangan orang lain dengan cara paksa. Ini ragut, apa semua tu kan. Itu bukan mencuri. Itu cerita lain. Sama yang ketiga, yang menyambar barangan orang lain sambil lalu naik motosikal, naik kereta dan sebagainya. Kawan tu pegang handphone mahal, kawan ni datang ambil. Kan? Pun, dia tak boleh dikenakan dengan hukuman potong tangan. Kita tak boleh kata, oh, ini lagi teruk. <laughs> kan? Ini lagi teruk, kita potong tangan dia. Kan? Tak boleh. Sebab masalah potong tangan dia adalah uh, hak Allah. Jadi kita kita sebagai hamba dia tak boleh memandai-mandai. Jadi kita kita nak kena tengok dia berada di mana. Kesalahan itu berada di mana. Sama ada dia berada di bawah hudud atau dia berada di tempat yang bagaimana. Baik, sekarang timbul timbul persoalan. Kita tinggal kitab kita ni sekejap. Perbahasan para ulama, kenapa berlaku pembahagian seperti itu? Kenapa kalau rasuah kan? Kalau CBT, Criminal Breach of Trust, kalau benda yang tak cukup syarat tadi, dia kena ta'zir. Tidakkah ta'zir itu lebih ringan daripada hudud? Hudud kena potong tangan. Tapi yang ni, kianat, rampas barang orang, rasuah apa semua, oh yang tu tak kena hudud. Ha, ini antara persoalan-persoalan dan saya nak baca kepada tuan-tuan sekalian beberapa perbahasan yang berkaitan untuk manfaat kita semua sebagai tambahan kepada apa yang ada dalam kitab kita pada malam ini. Yang saya nak baca ni tambahan dan tidak ada dalam kitab kita. Contoh kita ambil satu contoh perbandingan antara kesalahan mencuri dengan kesalahan rasuah ataupun corruption. Salah guna kuasa dan seumpamanya. Kalau kita ikut logik kan kawan tu ambil berapa juta kan dia buat istana kan orang lain mencuri 10 ribu 20 ribu ringgit kena potong tangan sebagai contoh yang kawan tu juta-juta tapi tak kena potong tangan dia kena takzir macam mana ini antara perbincangan yang disebut oleh para ulama baik maka disebutkan bahawa contohnya kesalahan salah guna kuasa atau rasuah atau seumpamanya dibezakan dalam undang-undang Islam dengan kesalahan sariqah dibezakan dengan kesalahan mencuri beza macam mana iaitu hukuman dia tidak sama hukuman dia tidak sama sesiapa yang terlibat dalam rasuah ataupun salah guna kuasa sebagai contoh diwajibkan mengembalikan seluruh harta yang melibatkan korup korupsi itu. Siapa yang buat terlibat dengan rasuah, semua angka jumlah tadi diwajib pulangkan semula. Wajib pulangkan semula. Kemudian kesalahan korupsi itu juga dia sebagaimana kesalahan mencuri, dia memang dosa dia besar. Yang tu betul sama. Kan itu sama. Sebab dia melibatkan kesalahan dengan manusia kan dia melibatkan kesalahan dengan manusia yang kata corruption ni apa dia corruption ni ialah apa bentuk penyelewengan penggelapan wang untuk kepentingan peribadi diri kita sendiri ataupun kepentingan ahli keluarga kita ke ataupun orang lain yang kita ada hubungan dengan dia dan kemudian harta yang diselewengkan itu sama ada harta syarikat kan ada orang Uh, dia bekerja di syarikat, maka dia slewingkan harta syarikat. Ada orang dia ni kaki tangan kerajaan, dia slewingkan duit kerajaan. Uh, itu sebagai contoh. Maksudnya dia melibatkan harta atau milik orang lain, bukan milik dia se secara pribadi. Maka orang seperti ini uh, dia mempunyai beberapa contoh kan yang disebut oleh uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antaranya ialah dalam hadis Abu Daud, kan dalam hadis Abu Daud, Abu Bakar radhiyallahu anhu dia kata, aku diberitahu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa kan, yang mengambil harta negara selain daripada untuk urusan untuk dibuat bayaran dijelaskan bayaran sungguh dia disebut sebagai ghulul ataupun khianat ataupun dia telah mencuri jadi istilah mencuri itu disebut oleh Abu Bakar Siddiq. Tetapi dia bukan kesalahan mencuri. Baik. Berkata Imam Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala. Bahawa sebahagian ulama berpendapat bahawa orang yang melakukan penyelewengan kuasa, salah guna kuasa, menggelapkan wang dan seumpamanya mengambil daripada harta kerajaan baitul mal dan lain-lain termasuk zakat dan sebagainya maka dia termasuk gulul kan dia termasuk gulul baik gulul apa dia gulul gulul dalam fatwa disebut iaitu mengambil sesuatu harta yang diambil daripada wang negara sebagai contoh baitul mal dan seumpamanya dengan cara khianat kan dengan cara yang tidak betul sekarang timbul persoalan Adakah orang yang rasuah, orang yang salah guna kuasa disamakan dengan pencuri? Kalau sama, bolehkah dia dikenakan hukuman potong tangan? Kalau sama. Ya. Sedangkan ayat yang kita baca tadi wasari wasariku wasariqatu faqata'u aydiyahuma jazaan bima kasabana kala Kan? Potong tangan. Dan ayat tadi dia bersifat mutlak. Siapa mencuri potong tangan? Dia tak bagi tahu syarat-syarat macam mana? Siapa curi potong tangan? Pencuri lelaki potong tangan, pencuri perempuan potong tangan. Dia tak bagi tahu kepada kita ayat tadi, dia tak bagi tahu berapa minimum berapa maksimum barang yang dicuri. Adakah barang tu disimpan di tempat yang selamat dan sebagainya? Ini antara persoalan dia. Maka bila kita belajar ulumul Quran, kita belajar ulumul hadis kita belajar tentang uh, kehujahan Quran dan juga kehujahan uh, hujiyat, apa ni sunnah maka antara yang diajarkan kepada kita adalah sunnah itu dia memperjelaskan hukum hakam yang ada dalam Quran walaupun Quran dia tak bagi syarat tapi sunnah ni datang dia memperincikan perintah tadi sama sebagaimana Quran perintahkan kita semayang. Akimus salah. Kan? Tapi Quran dia tak cerita secara terperinci cara semayang macam macam mana. Maka datang sunnah. Sallu kamara aitu muni usalli. Kan? Kamu semayang sebagaimana kamu tengok aku semayang. Maka dengan sebab itu para ulama mensyaratkan. Dengan sebab hadis tadi Walaupun dalam Quran tak ada, maka dengan sebab hadis, maka ulama mensyaratkan ada beberapa syarat sebelum kita potong tangan orang. Sebab itu hukuman tak boleh dilaksanakan oleh rakyat jelata. Tak boleh dilaksanakan oleh individu-individu dalam kampung, dalam taman, tak boleh. Dia mesti melalui pihak berautoriti. Sebab bila pihak berautoriti dia ada prosedur-prosedur dia. Dia tak boleh nak memandai-mandai. Ha, kalau bagi dekat orang kampung Lumak tuan-tuan orang tu kena Ha kan Lagi suruh potong tangan Dia pergi dekat tu Ni banyak ni dia bagi kat siku pula ha, Pasal amarah kan Dia terikut-ikut dia, dia, dia dengan nafsu dia Dia rasa nak marah dia tak puas hati Dia buat ikut dan Kalau melalui kerajaan ni At least dia ada prosedur dia Dia kena ikut kan? Contohlah paling mudah tuan-tuan sekalian ha, ha, Apa ni Tahanan riman dan nak kena tahan orang, dia tak boleh tahan sebulan, dua bulan, ikut suka macam tu. Dia ada syarat. Dan kita ada di pemisahan kuasa antara satu pihak dengan pihak yang lain. Yang siasat siapa dia? Polis. Polis nak lanjutkan tahanan tadi. Riman tadi berapa lama? Katalah dia nak seminggu sebagai contoh. Dia tak boleh minta dengan bos dia. OCPD ke... IGP ke dia tak boleh minta dia kena minta dengan magistrate sebagai contoh kan okay, mahkamah jadi bila dipisahkan macam tu sekurang-kurangnya ada pihak lain yang pantau memanglah kita tak nafi tuan-tuan kita nak pastikan undang-undang kita ni 100% cantik kita tak dapat sebab kita ni melibatkan manusia semua hakim pun manusia polis pun manusia pegawai penyiasat pun manusia semua tu manusia maka bila manusia ni ada hak baik ada hak jahat ada hak pandai ada yang tak berapa pandai dan sebagainya maka sistem tu dia tak sempurna tuan-tuan carilah dalam dalam dunia ni sistem perundangan yang sempurna yang perfect yang tak ada salah silap tak ada kita takkan jumpa mesti ada salah silap mesti ada kekurangan tapi sekurang-kurangnya kita ada sistem Uh, sekurang-kurangnya ada sistem dan ada check and balance uh, barulah dia tidak uh, berterabur tuan-tuan sekalian kekurangan ada uh, ni macam berita hari ni orang duk tanya saya pasal uh, macam mana menteri tak ikut kuarantin tapi terlepas ha uh, kan seronoklah jadi menteri kontraktor kena kontrak tu kata kalau saya menteri saya, saya tak kena macam ni dia kata kan <laughs> kontrak tu tu kata ha, kalau jadi menteri bayar je seribu lepas tak adalah kena masuk penjara berapa bulan ke apa semua baik tuan dan sekalian ini yang kata undang-undang pandangan saya mungkin berbeza dengan tuan-tuan cuma saya nak kongsi dengan tuan-tuan untuk tuan-tuan pertimbangkan dan untuk tuan-tuan pertimbangkan kita kena kita belajar antaranya ialah justice is blind Justice is blind. Uh, yang kata undang-undang, keadilan, pengadilan, mahkamah, apa semua ni, dia buta. Okay. Buta ni macam-macam lah uh, ta tafsiran. Antaranya ialah dia tak kenal siapa, kalau salah tetap salah. Itu bahasa mudah lah. Kan? Keadilan ni dia tak kira siapa. Engkau adik aku ke, engkau musuh aku ke, engkau orang yang aku sayang ke, engkau aku ke, engkau orang yang paling aku benci ke, tak kira. Kalau engkau betul, maka engkau diberikan kemenangan. Itu itu maksud keadilan. Love is blind. Apa love is blind pula? <laughs> Justice is blind. <laughs> Justice is blind. <laughs> kan? Yang kata keadilan tu dia buta. Sebab tu saya tuan-tuan sekalian ada ketikanya pendapat-pendapat saya berbeza dengan pendapat kawan-kawan saya sebab kita diajar supaya kita me, me, memberikan pendapat, kita ekspres, kita nyatakan pendapat, kita berdasarkan ilmu kita. Jangan ikut orang, kan? Jangan ikut orang. Kita ada ilmu kita, kita bagi tahu pendapat kita. Dulu saya ingat ada satu orang, uh, kita kata Cina lah, satu orang Cina, kan? Uh, bila tuan guru uh, Datuk Harun Din, Datuk Dr Harun Din meninggal dunia, kan? Apa dia ucap dekat uh, bila Datuk ardi meninggal? Dia kata apa? Yang, ia, yang seakan-akan goodbye tu dia kata apa? Bukan goodbye, dia ada satu istilah yang yang dia sebut. Sayonara ke apa satu lagi istilah? Saya tak ingat dah. Istilah yang yang dia sebut. Tapi bila kita fahamnya ialah macam goodbye lah. Kan? Selamat tinggal macam tu. Jadi sebahagian orang-orang Melayu, dia kata benda tu sensitif. Dia orang tak boleh terima kan? Dia orang tak boleh terima Apabila ada orang bukan Islam Dia mengungkapkan kata-kata yang macam nah, Ada satu istilah yang dia sebut Saya pun dah lupa dah Baik. Untuk pengetahuan tuan-tuan Bila kita nak hukum orang kan? Kita nak hukum orang Betul lah kita sensitif kan? Kita sensitif sebab bagi kita, kita kita orang Islam kita tak sebut macam tu. Kita tak kata goodbye dekat mayat. Ada kata kata goodbye. Goodbye mayat. <laughs> okay. kita kita tak buat macam tu kan. Bye bye apa, -apa. Itu bukan cara kita, bukan adat kita. Kan? Menyebabkan kita bila ada orang bukan Islam ataupun orang yang bukan Melayu, dia express dengan cara yang berbeza, kita mudah melompat. Kan? Kita mudah melompat. Tapi tu tuan kena tahu, dalam undang-undang, dia ada banyak pertimbangan. Dia ada banyak pertimbangan. Kita nak hukum seseorang, selain daripada kita hukum berdasarkan suasana kita, kita juga perlu pertimbangkan keadaan orang tu. Kalau orang tu dia bukan orang Melayu, dia apa ni English speaker, kan? Dia bercakap dengan bahasa dia, maka kita perlu memahami sesuatu perkataan itu mengikut mengikut bahasa dia dia juga. Kita jangan mementingkan bahasa kita sahaja. Kita kena perlu ambil kira bahasa dia. Apa adat dia? Apa kebiasaan dia? Adakah ucapan macam tu dalam suasana masyarakat dia itu satu perkara yang biadab atau macam mana? Sebab tu bila orang tanya saya, saya kata walaupun dia seorang pemimpin di AP sekali pun, orang marah kat di apa semua, bagi saya kita kena berlaku adil. Ya, tuan-tuan mungkin tak suka di mungkin tuan-tuan suka di saya tak tahulah. Ke sini majoriti di apa? <laughs> ha, tak apa tak kisah kan Tuan-tuan suka di AP ke tak suka di AP Tetapi kita bila kita me mengeluarkan pendapat Kita kena ambil kira semua keadaan kan? Kita kena ambil kira semua keadaan Macam sayalah saya orang Kelantan Saya kata minum tuak Tuan-tuan ha, marah ha? Tuak mana boleh minum Bagi orang Kelantan tuak tu lah Hak sedap hak boleh minumnya ha, Jadi saya pun kena pertimbangkan keadaan tuan-tuan Bagi tuan-tuan tak boleh Kedah kita tak panggil tuak Nira kan? Ah, ha, dia Kedah kita tak panggil tua. Tapi sebab saya orang Kelantan, saya tak tahu apa istilah orang Kedah. Saya pergi sebut uh, tua. Maka itu menimbulkan kekeliruan. Tapi jangan cepat kita menghukum. Jangan kita cepat menghukum. Sama dengan apa yang berlaku kepada menteri kita tadi. kan? Bila kita kata bahawa, oh kita kena hukum dia. kan? Kita kena hukum dia. Pasal apa? Kita tak boleh bezakan. Kan? Kita tak boleh bezakan rakyat jelata dengan menteri. Ah ha, ini ayat yang paling sedap tuan-tuan. Kan? Kita tak boleh bezakan eh, apa, apa ni, rakyat dengan menteri. Kalau rakyat jelata kena, menteri pun mesti kena. Ini hujah yang kita biasa uh, guna untuk kita menuntut seseorang itu uh, dikenakan hukuman sebagaimana hukuman yang sepatutnya. Kalau kita tengok uh, contohlah tuan-tuan sekalian, apa yang sering kali dikaitkan ialah apa yang berlaku kepada Fatimah. Ah, bukan. Apa yang uh, kes yang dibawa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi sebut Fatimah. Kan? Kalau Fatimah mencuri, Nabi kata saya aku potong tangan dia juga kan? Tapi itu yang saya kata tadi. Bila tuan-tuan nak quote satu dalil, tuan-tuan kena pastikan fakta kes tu sesuai. Supaya dalil yang kita petik ada sesuai dengan fakta kes yang kita sebut menteri tadi tuan-tuan. Kesalahan dia apa? Kerana tidak kuarantin. Bila dia balik daripada luar negara. Baik. Arahan untuk kuarantin ada ke tak ada? Itu isu yang paling paling utama. Secara umumnya undang-undang mengatakan bahawa sesiapa yang balik daripada luar negara dia kena kuarantin. Tetapi mesti ada tata cara dia, mesti ada prosedur dia. Ada surat atau tidak. Suruh dia kuarantin, bagi tahu tarikh start bila sampai bila, tempat kuarantin tu dekat mana. Kalau kuarantin kena pakai gelang pink ke gelang apa ke. Ha, itu contoh. Sebagaimana undang-undang negara kita mengatakan bahawa sesiapa yang langgar lampu merah, maka dia melakukan kesalahan. Tapi macam mana kita boleh dituduh melanggar lampu merah kalau tiang trafik pun tak ada? Tiang trafik tak ada. Ataupun tiang trafik ada lampu tak menyala. Tiba-tiba kita tuduh dia langgar lampu merah. Mana boleh? Sama macam menteri tadi. Kita kata dia melanggar kuarantin. Perintah kuarantin ada ke tak ada? Tak ada. Perintah kuarantin tak ada. Gelang pink pun gelang ping pun tak dipakai kan? Apakah tempat yang diwartakan yang telah disebut kepada dia supaya dia pergi kuarantin pun tak ada. Ha, ini satu perkara yang kita perlu adil. Kita kata mesti adil. Wadu asyik fi Letak satu benda sesuai pada tempatnya. Tapi kita kata oh, menteri mesti kena sebagaimana sebagaimana rakyat. Tuan-tuan perlu perlu beza bahawa banyak contoh dalam negara kita menteri dibezakan dengan rakyat. Tak payah pergi jauh tuan-tuan. Setengah-setengah masjid. Imam dengan makmum pun lain dah. Sini sama. Makmu, imam dengan makmum. Setengah-setengah masjid. Jemaah kena masuk ke depan semua. Kan? Imam tu dia, dia, dia keluar ke pintu. <laughs> kan? Ah, ah, dia, dia ada pintu khas. Imam ada pintu khas. AJK masjid ada pintu khas. Pegawai masjid ada pintu khas. Pasal apa? Kita kata mesti sama. Tak. Betul lah secara umum mesti sama. Tapi atas sebab urusan-urusan untuk menjamin uh, pentadbiran tu licin, maka pengurusan masjid sebagai contoh, di ha, dibezakan antara makmum dengan AJK. Kan? Sebab kalau AJK pun nak kena beratur, nak kena masuk pintu yang sama, kalau batal wuduk ke apa ke imam nak kena beratur kat belakang tu, kutubah nak kena baca. dia, ha, dia, mula, dia mulai tunggang terbalik. Jadi nak jamin, kelancaran perjalanan ibadat maka dibezakan imam dibezakan bilal ajk dan sebagainya itu contoh paling mudah tuan-tuan tuan-tuan nak pergi lebih tinggi sikit tuan-tuan tengok polis boleh boleh guna emergency lane walaupun kadang-kadang kita tengok bukan emergency sangat pun emergency sangat agak tuan-tuan adalah yang emergency sangat nak nak, nak hambat perompak ada dia kena lah pergi emergency lane kan. Takkan nak kena queue juga. Ambil perempuan-perempuan lari ikut emergency lane. Polis beratur juga. Tak boleh. Polis pun kena kerja ikut emergency lane. Tapi ada ketikanya bukanlah uh, apa ni kecemasan sangat. Contoh tuan-tuan tengok pagi-pagi. Pukul 8 lebih. Cuba tuan-tuan tengok. Biasanya akan ada lori atau truck yang bawa tahanan riman. Truck tu dia bawa tahanan riman tahanan remat ni bukan emergency sangat pun cuma nak pastikan tahanan ni sampai pukul 8:30 di mahkamah. Kalau polis pun nak kena beratur ikut trafik light, ikut kesesakan jalan raya dan sebagainya, memanglah bukanlah kecemasan sangat pun. Semua orang nak cepat, semua orang nak pergi kerja pukul 9, masuk pukul 9 masuk pukul 8. Tapi tak bolehlah kita nak paksa polis bawa tahanan riman tu supaya ikut kesesakan jalan raya. Dia kena diberi laluan khas. kan Untuk melancarkan urusan pentadbiran. Bukan kecemasan pun. Tapi sebab mahkamah perlu berjalan pukul 9 tepat. Maka tahanan riman kena ada di mahkamah majistret pukul 8.30. 30 minit sebelum mahkamah bermula sebagai contoh. Maka kita akur bahawa tahanan riman tadi dia kena diberi laluan ke ada ada tuan-tuan petikai ni aku tak buat salah apa pun aku kena ikut lampu ni hak jahat ni pun boleh boleh lalu ikut, ikut uh, apa ni laluan kecemasan tak kita tak petikai kita tahu itu urusan pentadbiran sama di airport tuan-tuan tengok airport dia kata beri laluan kepada kru kenapa nak beri laluan kepada kru beratur belakanglah pilot pun beratur belakang tak. Diberi keistimewaan. Kru, dia ada laluan khas untuk kru. Dia tak, tak perlu beratur dengan kita. Sebab kalau dia beratur dengan kita, dia akan mengganggu perjalanan pesawat dan sebagainya. Macam-macam lah menteri dan sebagainya dia ada laluan VIP dan lain-lain. Yang itu yang kita boleh terima. Maka sama dengan menteri tuan-tuan. Menteri dia ada laluan dia. Dia ada prosedur khas untuk menteri. Pasal apa? Sebab mereka ni yang menguruskan negara. Jadi sebab itu kita tak boleh kata semua orang mesti sama. Betul secara umum. Secara umum betul. Semua orang kena sama. Tapi bukan seratus peratus. Bukan seratus peratus. Orang yang ada jawatan tertentu diberi pengecualian. Kan? Sama dengan kita tengok macam lockdown. kan? PKP dan sebagainya. Bukan semua orang kena PKP. Bukan semua orang kena lockdown. Ada essential services kan perkhidmatan yang perlu diberi pengecualian. Padahal posmen bukannya apa emergency sangat pun. Tapi tak boleh. Bak pos laju, bak kuria ni, kita kena bagi keistimewaan kepada dia. Ha, itu contoh, tuan-tuan sekalian. Jadi sebab tu kita dalam masalah ni, kita kena berlaku adil. kan? Walaupun dia tu musuh kita ke orang yang kita tak sayang ke apa ke, kita berbeza pahaman politik dan sebagainya, tapi kita kena terima hakikat bahawa walaupun secara umumnya manusia itu perlu dilayan sama rata tetapi kita tak boleh hidup dalam dunia ni seratus peratus sama rata. Tak boleh. Dia mesti ada juga dibezakan. Dibezakan. Orang ada jawatan tertentu dibezakan dengan orang yang tidak ada jawatan tersebut. Maka sebab tu tuan-tuan sekalian dalam undang-undang pun dia ada perbezaan. Dan dalam undang-undang juga ada perbezaan. Contoh, kan, sesiapa yang terlibat dengan korupsi, kan, dia diwajibkan untuk mengembalikan wang yang dia ambil. Yang tu wajib. Sesiapa yang terlibat dalam korupsi. Walaupun wang tersebut atau harta tadi telah habis dia belanjakan. Undang-undang kita sekarang ni, dia lipat ganda kan. Katalah Uh, 10 kali ganda ataupun 4 5 kali ganda dia kena bayar daripada nilai yang terlibat uh, itu yang kata takzir ya ha ha Baik, soalannya ialah macam kes kunan <laughs> uh, Kes kunan, uh, cukup ke tak cukup? Uh, dia macam ni tuan-tuan dia dalam proses perundangan dia ada proses yang dipanggil sebagai plea bargaining kan saya rasa masa awal-awal kuliah kita dulu saya pernah cerita tentang plea bargaining plea bargaining ni maknanya tawar menawar pengakuan siapa yang ikut kuliah saya pada awal mungkin dia ingatlah plea bargaining ni ni ialah tawar menawar pengakuan Kenapa ada tawar menawar pengakuan ni? Iaitu tawar menawar ni diberlaku hakim ada sekali, kan? Pihak pendakwa, pasukan pendakwaan, kemudian pasukan peguam bela dengan tertuduh dia. Sebab apa ada tawar menawar ni tuan-tuan? Sebab macam ni. Kalau sesiapa yang mengaku salah, kebiasaannya mahkamah bagi dia ringan sikit. Berbanding dengan kalau perbicaraan diteruskan. Sebab kerjasama dia menjimatkan masa mahkamah apa semua, menjimatkan wang kerajaan, menjimatkan masa saksi nanti kena panggil saksi merata negara. Itu menyusahkan banyak pihak. Maka kalau dia mengaku salah, faktor dia mengaku salah itu adalah mitigating factor. Satu faktor untuk menyebabkan dia boleh minta hukuman ringan. Sebab menjimatkan banyak benda lah. Kan, yang menjimatkan banyak benda. Jadi itu yang yang kita kena tahu. Maka apabila, apabila berlaku pertuduhan sesuatu kes di mahkamah, apa yang sering berlaku ialah ada ketikanya, ada ketika, bukan semua keadaan. Bukan semua. Ada ketikanya, ada proses plea bargaining. Tawar menawar pengakuan. Pasal apa? Sebab semua pihak ni masih-masih susah. Hakim pun susah. Tuan, cuba tuan-tuan bayang. Tuan-tuan nak dengar orang tu bercakap, nak kena tulis. Nak kena catat. Nak kena record semua benda. Senang tak? Tak payahlah. Contoh malam ni lah. Start daripada kuliah kita tadi lepas maghrib sampai insya' saya nak paksa tuan-tuan tulis semua. Boleh tak? Baru, baru sejam cakap. Baru sejam. Saya nak pastikan tuan-tuan tulis. Siapa tak tulis, kita rotan ke apa-apa contoh. Tuan-tuan, hak tu pun kita tak mampu dah. Hak tu pun kita tak mampu. Cuba tuan-tuan bayang hakim atas bench... Hakim dalam mahkamah tu kan Atas meja hakim tu Dia nak kena dengar berapa ramai saksi Berapa ramai saksi dia, dia nak kena dengar? 10 saksi, tak apa lagi. Ada yang 20. Tuan-tuan boleh tengok yang kes yang uh, 1MDB apa semua tu. 40 saksi, 50 saksi, senarai saksi tu. Kalau semua kena bercakap 40, 50 saksi, cuba tuan-tuan bayang. Lenguh nak tangan hakim. Ni telinga hakim. Otak dia nak kena berjalan apa semua sepanjang perbicaraan. Setiap seorang bercakap ada tiga pusingan. Dia ada examination in chief pemeriksaan utama yang ditanya oleh pasukan pendakwaan pihak pendakwa tanya round yang pertama awak nama apa nombor IC alamat apa semua kerja apa jawatan pengalaman apa semua yang yang formality tu kemudian baru pasal kes ni awak kenal ada orang tu apa yang berlaku siasatan Allah yang tu pun tuan-tuan letih dah yang tu pun letih macam tuan-tuan malam ni kalau tuan-tuan tulis hak saya bercakap daripada awal tadi sampai habis, hak tu pun letih dah. Lepas tu kuliah bulan depan tak mai dah. Tak larat tuan-tuan, memang tak larat, teruk. Kerja tu teruk. Itu baru pusingan pertama, examination in chief oleh pihak pendakwa. Habis pihak pendakwa tanya saksi yang pertama tu, examination in chief, giliran peguam bela pula bangun. Tu dia bangun. Yang Arif, oh, kan dia kata kan. My Lord. <laughs> kan dia kata. Ha, giliran pendakwa apa ni peguam bela pula. Dia cross examination. Soal balas. Dia tanya kawan tu berpusing-pusing dia tanya. Kadang-kadang dia bukan dia kadang-kadang dia tak ada benda nak, nak, tanya pun. Tapi dah anak guam dekat belakang bayar ribu dah. <laughs> Contohnya kenalah buat-buat tanya berpusing-pusing sampai hakim pun pening. Ada juga hak jenis macam tu. Ha, sepatutnya tak, tak jadi macam tu lah letih pusingan kedua masuk pusingan ketiga baru dia panggil re-examination pemeriksaan semula pendakwa tanya balik dia nak perbetulkan hak peguam dah kacau lintang pukang tadi tu dia nak kena perbetulkan balik satu orang saksi tiga pusingan oh teruk tuan-tuan cuba tuan-tuan bayang tu nak habiskan seorang lepas tu Orang yang kedua, saksi ketiga, saksi keempat sampai sepuluh, dua puluh, tiga puluh orang, empat puluh orang. Maka sebab tu, ada yang dipanggil sebagai plea, apa ni, bargaining ni. Apa ni, tawar menawar pengakuan. Baik, macam mana tawar, tawar menawar pengakuan ni? Iaitu kadang-kadang, pendakwa pun dia ada masalah. Saksi dia tak cukup. Ataupun saksi dia ni, dia dah panggil dah, dia dah check apa semua. Oh, tak kuat sebagai contoh. Kan tak kuat. Lepas tu dia tengok pula yang kawan ni pun ada masalah juga Masing-masing ada masalah Maka boleh tak kita bincang untuk capai satu persetujuan Kalau kamu mengaku salah, hukuman dia macam ni, macam ni, macam ni Itu yang dikatakan tawar menawar pengakuan kan? Jadi tawar menawar pengakuan ni, dia boleh berlaku kan? Dia boleh berlaku berdasarkan kepada fakta kes kan? Berdasarkan kepada fakta kes kadang-kadang masalah penjara yang penuh yang sesak dengan masa sekarang ni covid-19 lagi kan begitu ramai ratusan orang yang terlibat ini semua antara faktor-faktor yang perlu diambil kira oleh mahkamah sebelum menjatuhkan sesuatu hukuman kepada seseorang jadi dia bukan uh, straight forward tuan-tuan dia bukan straight forward uh, dia perlu uh, ada pelbagai pertimbangan jadi setengah orang dia dia tak faham kenapa ada satu kes tu tiba-tiba daripada satu angka yang begitu besar reduce kepada kecil je angka dia. Ha, sebab apa? Jadi kita sebagai orang yang di luar ni kita tak berapa pasti tapi kebiasaannya ialah pihak yang terlibat diambil kira banyak benda. Kan perbelanjaan yang terlibat, masa yang terlibat dan sebagainya. Kalau kalau diteruskan berapa persen dia akan menang. Ha, dia akan dia akan ambil kira semua benda tu. Ha, dia akan ambil kira semua benda. Jadi, jika semua pihak bersetuju, maka mereka akan rekodkan depan uh, hakim persetujuan uh, maka orang tu akan dikenakan hukuman kan kalau tuan-tuan ingat ada satu kes um lima lima orang pengawal keselamatan sebuah ladang uh, dibunuh sebab per, perbalahan berkaitan dengan lembu-lembu yang hilang dan mati lembu ni kan lembu ni dia pelihara dengan jumlah yang besar lembu ni pula biasalah owner dia ni dia, dia lepas macam tu je masuk ladang orang apa semua rosakkan tanaman apa semua anak kelapa sawit ke apa saya tak tahulah apa ada benda yang terlibat anak-anak uh, pokok yang ditanam jadi pengawal keselamatan ni wallahualam tuduhannya kata pengawal keselamatan nilah yang membunuh lembu-lembu tu racun ke tembak apa saya pun tak tahulah ada ada berlaku pertelingkahan uh, dengan uh, owner kepada lembu tadi pengawal keselamatan ni dia bekerja dengan uh, company yang uh, jaga yang memiliki ladang yang um, so, uh, wallahu alam ladang kelapa sawit ke apa. Jadi apa yang berlaku tuan dan sekalian bila pemilik kepada lembu ni dia tengok lembu dia hilang mati banyak dia syak ini ada kerja pengawal-pengawal keselamatan. Lalu dia orang umpan pengawal keselamatan ni untuk keluar, pengawal keselamatan pun pandai juga. Dia keluar dengan dia punya jeep dia tu lima orang. Masing-masing bawa senapang patah lah apa semua. Tapi dia orang tak tak jangka yang lelaki-lelaki uh, yang terlibat yang duk tunggu diorang orang di tengah ladang tu memang niat nak bunuh Kesemua lima orang pengawal keselamatan. Jadi bila dia orang jumpa tu buka pintu tak tunggu dah. Masing-masing ada parang dah dah sembunyi, tikam semua pengawal keselamatan mati habis. Pengawal keselamatan tu. Dan empat orang mati dalam kereta, seorang sempat lari dalam hutan tapi dia, akhirnya mati juga. Akhirnya mati juga. Jadi macam mana kita nak buat plea apa ni yang kata bargaining tadi? Macam mana kita nak buat? Jadi biasanya pendakwa sebab saksi tak ada. Saksi ada ke tak ada? Saksi? Mana ada saksi? Antara pengawal keselamatan lima orang, hak mati dah semua lima orang tadi dengan ni beberapa orang ni yang bunuh pengawal keselamatan. Saksi pokok je lah tengah hutan tu. Dengan binatang dalam hutan, tak ada saksi. Jadi dia akan berlaku tawar-menawar. So, contoh eh. Ini saya bagi contoh kat tuan-tuan. Contoh, sekadar contoh. Katalah pendakwa dia panggil satu orang. Yang bunuh ni katalah sepuluh orang. Panggil seorang atau dua orang. Kamu mahu tak? Kalau kamu jadi saksi kepada pendakwa, kan? Saksi kepada kami untuk sabitkan kawan-kawan kamu tu, kamu dua orang ni terlepas. Kamu dua orang ni terlepas. tukar section daripada section 302 membunuh dengan sengaja kepada 304 sebagai contoh menyebabkan kematian manslaughter. Yang kawan ni pula kecup perut. Dia tengok tali gantung kan? Ha. dia kata okey. Kalau saya setuju jadi saksi kepada tuan agak-agak berapa lama penjara saya kena. So yang kawan ni kata 6 tahun. Contohlah kan 6 tahun. kamu masuk penjara 6 tahun lepas diskaun 1/3 berkelakuan baik dalam penjara, lepas 4 tahun kamu boleh boleh keluar. Mana dia tetap kena hukum. Dua orang ni tetap kena hukum. Cuma diringankan hukuman sebab bagi kerjasama kepada pihak pendakwaan. Manakala baki kawan dia empat, lima orang, tujuh orang, lapan orang lain tu kena 302. Iaitu gantung sampai mati mandatory. Tuan-tuan nampak tak cara kerja tu? Kan cara kerja kan? Sebab kalau kita tak buat macam tu, saksi tak ada. Bila saksi tak ada, kemungkinan ini kemungkinan kan kemungkinan semua yang pembunuh tadi lepas semua so kita nak macam mana kita nak lepaskan semua pembunuh ataupun kita lepaskan seorang dua berapa orang di kalangan mereka pastikan dalang utama kena 302 dan juga yang aktif dalam pembunuhan yang terlibat ya, menyumbang banyak dalam pembunuhan kena hak kurang sikit tu kita lepaskan dia bukanlah lepas 100% tapi masuk penjara beberapa tahun lepas tu dia boleh keluar itu contoh kan yang kata tawar menawar pengakuan yang biasanya berlaku di mahkamah mana-mana negara pun bukan Malaysia saja negara-negara lain pun itu yang itu yang dilakukan jadi sama dengan kes rasuah melibatkan satu angka yang besar kes LHDN angka yang besar dan sebagainya tapi uh, pihak berkuasa pun ada masalah untuk memastikan kes itu lekat maka dia ada tawar menawar kan dia ada tawar menawar maka mereka Uh, sampai kepada satu jumlah yang dipersetujui uh, Menyebabkan orang di luar ni tengok Eh kenapa angka tadi berubah jadi uh, semakin uh, sedikit uh, Jawapan dia tadilah tawar menawar pengakuan Untuk memastikan bahawa daripada kes itu kalah Baik kita selesaikan dengan cara tersebut Baik. Yang kedua tuan-tuan sekalian ialah uh, Hukuman takzir Iaitu hukuman yang tidak ditentukan oleh Allah. Jadi rasuah apa semua ni dia bukan macam kes mencuri. Mencuri dia hudud. Dia telah ditetapkan dan kita tak boleh ubah. Cuma nya takzir tak semestinya dia lebih ringan. Dia boleh jadi lebih ringan, dia boleh sama dengan hudud dan dia boleh lebih teruk daripada hudud. Kita tak boleh kata kalau takzir maka dia lebih ringan. Secara umumnya ya, dia mungkin lebih ringan tapi tidak semestinya. Kan? Tidak semestinya. Dia boleh jadi lebih teruk. Ha, takzir boleh dikenakan hukuman mati. Dalam kes takzir pun. Maka sebab itu, jika ada orang mengatakan bahawa uh, kes rasuah ni sepatutnya dikenakan hukuman yang lebih teruk, kita kata ya, boleh. Tapi berdasarkan kepada undang-undang yang dipersetujui oleh pihak pemerintah. Nanti pakar-pakar perundangan, mereka berjumpa dan mereka berbincang untuk melihat bagaimanakah cara untuk memastikan bahawa tidak berlaku uh, tidak tidak berlaku uh, kezaliman kepada penjenayah. Sebab walaupun dia penjenayah, kita wajib berlaku adil. Kita tak boleh sebab dia penjenayah, kita nak hukum dia secara zalim. Tak boleh. Kita wajib hukum dia secara secara adil. Kan? Secara adil. Baik. Jadi itu secara ringkas yang saya boleh sebut kepada tuan-tuan sekalian. Uh, maka kita dapati bahawa dalam perbandingan di antara kes mencuri dengan kes rasuah ataupun salah guna kuasa kita dapati antaranya ialah ada wujudnya amanah dalam kes rasuah dia ada amanah kes mencuri dia tidak ada elemen amanah mana orang tu orang luar dia masuk rumah kita dicuri barang kita dia tak terlibat dengan sebarang bentuk amanah yang diberikan kepada dia kes rasuah ni biasanya orang yang diberi amanah orang yang ada jawatan yang diberi kepercayaan. Itu menyebabkan ada dibezakan di antara kes mencuri dengan kes CBT, Criminal Breach of Trust dan sebagainya. Yang keduanya ialah khianat terhadap harta masyarakat. Hukum dia adalah lebih besar berbanding dengan pengkhianatan terhadap harta milik peribadi. Jadi maksudnya di sini ialah mencuri. Kita curi hak peribadi. dia, dia kecil sebenarnya tapi potong tangan. Tapi kes rasuah, CBT apa semua dia melibatkan harta orang ramai. Kan? Maka dosa dia lebih besar, dia melibatkan orang yang lebih ramai. Maka tidak semestinya hukuman takzir itu bermaksud dia lebih ringan daripada hudud. Ha, tak semestinya. Baik. Yang ketiganya khianat yang disebut oleh Nabi ialah perkataan ghulul. Itu perkataan yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian apa ni rasuah salah guna kuasa tidak ditetapkan bentuk yang hukuman yang khusus sedangkan mencuri ditetapkan hukuman yang khusus kemudian selain daripada itu bagi kesalahan ini maka dipaksa mengembalikan semua harta yang terlibat yang keduanya ialah hukuman takzir boleh dilakukan dalam pelbagai bentuk sama ada denda ataupun dirotan ataupun dia diaibkan di khalayak umum atau dia dikenakan penjara atau apa sahaja dengan syarat dia datang daripada kerajaan. Jadi kita kena ingat bahawa mencuri satu je hukuman dia kalau hudud. Satu je hukuman. Tapi kalau mencuri takzir hukuman dia banyak. Sama dengan rasuah, rasuah dia bukan ada satu hukuman tapi dia ada pelbagai bentuk hukuman yang yang mana bentuk hukuman itu ditentukan oleh pemerintah. Jadi mudah-mudahan kita dapat memahami tajuk yang kita bincang tadi wallahu aalam aqulu kau hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa